hijrah daripada baik, daripada jahat kepada baik, daripada lalai kepada taat, daripada lara kepada soleh, daripada jahat-jahat, ramai nakal kepada baik, daripada negatif kepada positif. Macam mana nak berhijrah ni? Hijrah, dulu saya jahat ustaz, saya lalai dalam solat, sekarang saya dah berhijrah, alhamdulillah saya dah jaga solat. Jaga solat satu perkara, saya dah bertaubat satu perkara, tapi dalam hal solat kita perlu qada. Tanyalah mana-mana imam, mana-mana mazhab, qada. Dan ada orang kata ustaz, ada mufti kata tak perlu qada, tak perlu qada solat ustaz. Tengok mufti tu bercakap di depan siapa. Ada kala kita menjawab bukan menggunakan hukum, tapi kita menjawab menggunakan hikmah. Kena ingat, audien baru saja bertaubat, audien baru je kenal agama, tiba audien ni latar belakang berbeza-beza, tiba-tiba ditanya kepada seorang, dan ketika itu jawapan ketika hikmah sangat penting, maka ada mufti menjawab hukumnya tak perlu qadha, cukup dengan taubatan nasuha. Tetapi bila audien tu dah lama beribadah, dan ketika tu hukum akan datang dan dia akan mencari hukum, ini nama dia bijaksana. Dia kena hati-hati dalam semua keadaan. Saya pernah ditanya oleh seorang, mana boleh, dia kata mufti cakap tak perlu qadha. Wallahi tuan-tuan, perkara pertama dihisap di akhirat nanti adalah solat. Lepas solat baru dihisap perkara yang lain. Kalau tak lepas solat, kita akan diterajang ke neraka. Orang panggil kita ustaz, orang panggil kita hajah, orang kenal kita selalu duduk dalam dewan kuliah, orang kenal kita mengaji Al-Quran, taranum kita sedap, orang kenal kita hebat, tapi kenapa hajah ke neraka je? Kenapa hajah ke neraka je? Aku ada tertinggal solat yang aku tak sempat nak qada. Jangan main-main tuan-tuan. Jadi sempena tahun hijrah, sementara masa masih ada, pujuklah hati kita. Jangan main-main dengan masa. Bila-bila je Allah boleh ambil balik masa kita ni. So qada mana yang kita mampu.